Parlimen, Ismail Sabri Yaakob diletakkan dalam kedudukan lemah jika benar dakwaan ada menteri menolak cadangan Perdana Menteri ketika mesyuarat kabinet berhubung cadangan pengeluaran RM10,000 caruman kumpulan wang simpanan pekerja KWSP, kata ahli Parlimen PAS. Ahmad Fadli Syahari PAS Pasir Mas berkata dia tidak pasti sama ada benar atau tidak Perdana Menteri membawa isu berkenaan ke kabinet dan ditolak oleh sebahagian menteri. Betulkah Perdana Menteri bawa dalam kabinet? Tapi tidak boleh begitu, Menteri Kabinet menolak cadangan Perdana Menteri. Saya tak fikir Perdana Menteri diletakkan selemah itu, titik tak kira Perdana Menteri bawa atau belum, saya harap ahli parlimen yang ada boleh menyokong tuntutan ini. Saya yakin Perdana Menteri yang berasal daripada keluarga sederhana, boleh dengar isu ini, seluruh Menteri Kabinet faham boleh benar untuk pengeluaran kali ini, katanya ketika membahas titah yang di-Pertuan Agong di Parlimen, petang ini.